lit na kat sini nak. Sak buat orang kill mandi ni dah nak. Sini kan lagi mandi, boleh nak kat sini sak sak dua. Mandi. Jenny word belum kuza, Tresco belum jo. Sorry guys. Ihsan jarak di ibu, ibu masih kita awal belum. Pencil belum jo. Pom pom di belum jo. Angin ibu apa saya kagak, saya boring cakap tahu tu. Cak saya dongang Wesley kende. Wesley enak mung. What the hell, man? Guys, see you. Guys, one hit joke. What the hell, one hit joke? May wako worstly ko. Go again, man. Go. Robert. Bundy bird. Jenny bird. Ay, Jenny bird mengerik mengguruk na bang jing ha. Sini buat merekam guys ya, sandil. Sini buat kemari cuk sandil. Sini buat ke sandil kemari cuk. Sandil leh entry kau na winner a. Kan gujuk ni. Eh. Antara nak kill sana, abis entry kau na saya jadi. What the hell, one kill? Sandil one kill, guys, anong kori? Poyang siyang ko, mazul ulit siyang ko de, okalatan ko siya, yun, jiritap ni nilip siya, ha? Ini je kubat, dua kali try jump. Mai. Oh, ada ni sampai way. Eh, nak ni problem, share mic again. JK bakal buat nangis kah ba? JK bakal buat nangis kah? Mau niat namzi ni tu dengan kat teromu, paksaan ini niat namzi namu ni makin sama. Wade bi ni problem sesuatu kalau biar jini hot hot sih bukan bo, yang thon kringan apa ini? Garu pompom, lu kerja ni betul dia saksa ba, garu zokhar dalih sih nang sih dah neng,
Roni. Oh. Naldo mong kunyat ng wala. Ko ginag ko. Singing chunba lo kha gadi ga shwa. No. What the hell could he need and munching you? I said, I'm gonna put it in a joke. What the hell could he need and munching you? Roman joke. Sabo gok nak duk dan bune an yat. Dal do chi undang ja. Sandil lo dung ko ja. Sandil mun. Mai wat lom san khil mat ko. Chi to ko ja. Sapo ni chi ko ga. Wa ji khil wa dal le survive kha khat tumhari. We haven't got the sugar because I was up more than senior. Yeah. Come from a good walk on there. Pom pom kumari joke. Sorry guys, ngapa? Kisan sini, karena teacher sini play maria dengan shot. Tum tum dua mana tu ya? Mai bawa ni ha gua, betul ni ya tum cemen. Ya ban cagnu. Oh, mai singa ya ba. Len main. Pam pam ko mari dikelte. Pam pam ko. Jangan tu anak itu mantai ke cantik orang. Ayah ni baru nak ba. Kan nanti cah sini tik tik buat ni sekolah. Ah, jangan pam pam ko undang aku ni niat terus. It become. Ich die komme wurde kommt ja Jux kann ich da kurz abunden ich sag so wie war Jux da ja Jux sind die wurde gut Jux wenn er kat lang an ne Jux sind die gut so ne noch ne ah jara die gumi kwa na ro no koi ne gumi pe ne kat lagu ha oi ayya ni amar wala chemo gema di gema Pangsa, ih, dongket tungang, no? Guay bo, dolak nabi. Pangsa, cazok. Ya, ada napi tungar, rumah. Tak penting di naan kilowatnya, ba. Makan one. Cepat pada satu gojo kira. Tahu mung, nak sahkan angko? Tahu mung gua dira. Macam tapi nak sini gua kau deh. Mike yang mana angko dah? Dia mana? Tangan pangkal ni, kata mana?
Google nak kon go survive ka guys. Ya de. Chance tu belum nak na. Ini sih dokah. Ini sih dia. Ada kat sana. Ini kau dah susun ilmu cukup apa cingun? Kemudian sih kalian. Ya sandil ko going job sawon going job ay bari bir kam tu bunde sandil go job bundi ko go job sakon ओ बुंदी से चीर गम हुआ कौन दिया मैं बहुत हुआ कौन संदिल को गुजुक लोम गुजुक लोम रखने दिए रहे ओ एम के लिए मिट्टी ना कुछ ना ना बट डबल को मंगे ना वो चीरों रंकुस बुंदी चांस तुम्हारे बुंदे वाला मंजा Mundi dong kuih ya. Ongja, mai mana buaya nara mo. Agar nama kucing ero. Cantik nak nan batian ni. Mundi bu tu kil, tiga kil ongjo. Mundi buaya tiga. Cakap gojo kira. Si kentang deh, ni tak nange ni agar ongjo. Jadi, darang dah pada kon. Mana open orang agri ingat nak dek? Kila. Kila dek game ni si sanggup mu. Ah, ini dek. Bundi four kill. Salam pun baru ingat. Cakap gua tu kira. जी खिल को गो होंडे गोबर देंगे लोम चीन गोबर देंगे सही रहे ओह Ya, paham siapa. Sahil. Tuh kilo macam tu pula. Drake nak harkar mana? Mereka nak pergi tunggu, nak pergi rumah mana niat namja? Drake nak harkar mana? Drake nak harkar mana, bapa? Ayoh. Kamu dah kau kian? Jas kahar mana bapa? Ah, chicken dua hari. Lom tajuk. Bagus nak kau semua. Zahil gitu. Bundi nak chance tu malah dek. Kalau nak ketik-tik tak kuat dek. Kau yang bina. Tak boleh bisa guru lingku ah. Biar ni duit nama nak. Jadi dia jemis jangan sungguh na. Hang sekuah. Keluar gun kamu kaje ba. Izi kubat lingku ba tak. Play my waktu ni. Bercakap sama cakap dia neng. Keluar kerja nak nahan doa. MP putih belaka ini. Kita rumah nang ni dia putih ni keluar. Sada sapi kau kuah.
Lanjut nanti.